السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له وما يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله لا نبي بعده قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقه قولي أما بعد Alhamdulillah <coughs> dengan izin dan perkenan Allah Subhanahu Wa Taala kita dapat bertemu lagi pada kali ini untuk menyambung kita punya perbincangan berkenaan dengan riyadhus salihin yang mana saya ingat pada sesi yang lepas kita telah membincangkan berkenaan dengan makna tasawuf itu sendiri makna tasawuf itu sendiri apa beza tasawuf dengan tasawur apa maksud tasawur apa maksud tasawuf dan begitu juga beberapa pandangan yang berbeza berkenaan dengan apa yang bukan apa yang dimaksudkan tetapi um, daripada mana asal Um, uh, perkataan ataupun idea tasawuf itu sendiri iaitu kita kata uh, secara ulang kajinya ada tiga pandangan ada yang kata berasal daripada sofa suci maka tasawuf adalah satu perjalanan penyucian diri ada yang mengatakan berasal daripada suf iaitu kain suf, kain wool Okey sebab uh, golongan ini muncul pada zaman Al-Imam syafii Rahimahullah dan mereka duduk dalam masjid tak bekerja tak cari rezeki mereka dedikasi waktu mereka beribadah pada Allah Subhanahu Wa Taala sepenuhnya okey jadi mereka dikenali sebagai tasawuf sebab pakaian mereka dibuat diperbuat daripada suf ataupun kain wool dan pandangan yang ketiga dan saya lebih cenderung pada pandangan ini iaitu idea tasawuf ini berasal daripada ahlus sufah ataupun suf suf sufah ini adalah anjung iaitu anjung masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana golongan sahabat radhiyallahu anhum yang ketika itu tidak mempunyai pekerjaan disebabkan uh, peluang pekerjaan yang sangat-sangat rendah maka mereka tidak ada wang untuk makan untuk minum bahkan untuk mencari rumah pun mereka tidak ada wang maka disebabkan tu mereka duduk di Masjid Nabawi menumpang di situ dan mereka menghabiskan masa mereka untuk beribadah pada Allah Subhanahu Wa Taala untuk mempelajari hadis Nabi SAW dan juga memperdalamkan ilmu berkenaan Al-Quran. Maka daripada ahlu sufah ini mereka panggil sebagai sufi ataupun tasawuf. Wallahu a'lam. Okey. Jadi kita pada hari ini idea tasawuf ataupun idea kita nak mendekatkan diri pada Allah Subhanahu Wa Taala ini sudah pasti ada idea tu daripada Al-Quran dan juga hadis Nabi SAW dan inilah tujuan Al Imam An Nawawi rahimahullah menulis Riyadus Salihin ini untuk menghimpunkan perkara-perkara ini semua dalam satu kitab daripada Al Quran <coughs> yang dihimpunkan daripada Al Quran juga daripada hadis-hadis Nabi saw yang sahih yang mana kebanyakan hadis-hadis ini diambil daripada himpunan Sahih Al Bukhari dan juga Sahih Muslim. Okay. Jadi pada hari ini insya-Allah kita akan masuk pada bab yang pertama. Okey, kata An-Nawawi rahimahullah bismillahirrahmanirrahim. Sedemikianlah ulama ketika memulakan kitab mereka sentiasa mereka mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim dan kemudian kata An-Nawawi babul ikhlasi wa ihdarin niyati في جميع الاعمال والاقوال والاحوال البارزه wal والخفيه okey yang bermaksud bab keikhlasan dan menghadirkan niat dalam segala amal perbuatan dan juga ucapan serta berbagai keadaan yang jelas dan yang samar okey maksudnya dekat sini dia mulakan bab dengan niat dahulu okey disebabkan segala perkara ni bermula dengan niat dan seolah-olahnya isyarat dekat sini yang pertamanya bahawasanya kita dalam usaha nak membaca Riyadus Salihin ini tidak boleh tidak kita kena perbetulkan niat kita dulu. Niat kita adalah lillahi ta'ala kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang kedua selain daripada Riyadus Salihin ini juga niat kita pun dalam mempelajari hadis-hadis Nabi SAW dalam mempelajari Al-Quran dan juga hadis-hadis baginda maka niat kita ni kena betul bukan niat kita untuk nak meraih kesenangan keduniaan bukan niat kita untuk nak membenarkan perkara yang kita buat salah na'udzubillah min zalik tetapi niat kita adalah kebaikan bersama untuk kita sama-sama nak mencapai kebaikan dalam menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Okey jadi diletakkan yang pertama ni semua amal soleh kita termasuklah usaha untuk membaca kitab ni termasuklah juga dengan usaha kita untuk nak baca <coughs> nak memperbaikkan amal-amal kita yang selainnya perlu dimulakan dengan niat dulu Okey? dan kita kata niat ini kata syarih kata pensyarah buku ni iaitu Asyik As Usaimi Rahimahullah dia kata niat itu ada tiga dia kata yang pertama niat tu ibadah Okey? iaitu niat kehambaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala ibadah ni bahkan dia dimaksudkan ibadah khas di sini kemudian niat kerana Allah Subhanahu Wa Taala iaitu nak menuju Allah dan begitu juga niat kerana dia mengikuti perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan niat kerana mengikut perintah Allah ni adalah niat yang paling sempurna dalam seluruh ibadah. Okey sebab kenapa dia cakap macam tu? <coughs> sebabkan kita ni manusia pada hakikatnya ada saya sebutkan pada sesi sebelum ni. Pada hakikatnya kita ni manusia dan jin Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan kita untuk kita memperhambakan diri pada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey bila disebut memperhambakan diri ni dia tidak hanya tertakluk kepada perkara-perkara ibadah sahaja tetapi dia juga termasuk dalam perkara di luar daripada ibadah khusus iaitu seluruh kehidupan kita diniatkan taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, mengikut perintah Allah. Perintah ni sama ada perintah yang Allah suruh buat ataupun perintah yang Allah Subhanahu Wa Taala larang kita untuk buat. Okey. Jadi dalam kehidupan kita ni, dalam kehidupan kita sebagai hamba Allah ni apakah niat yang paling baik lagi lebih daripada niat kita untuk mengikut perintah Allah sebab tu kata Syekh dia kata ni adalah niat yang paling sempurna sebab apa? sebab dia memenuhi tujuan penciptaan kita dia kita diciptakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk mengikuti perintah Allah sama ada perkara yang Allah suruh ataupun perkara yang Allah cegah ataupun perkara yang Allah larang. Okey itu tujuan kita diciptakan. Maka disebabkan tu apabila kita nak berbuat sesuatu niat kita ni saya buat sebab saya nak mengikut perintah Allah. Kenapa saya makan? Sebab perintah Allah mencari makanan yang halal. Kenapa saya uh, melayani keluarga saya dengan baik? Sebab Allah Subhanahuwataala memerintahkan um, uh, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan untuk berlaku baik kepada ahli keluarga. Kenapa saya mencari pekerjaan uh, disebabkan pekerjaan yang halal adalah tuntutan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nampak tak? Jadi segala perlakuan kita tu, segala niat kita tu di kita niatkan kerana menurut perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan inilah yang dinamakan, inilah penerangan kepada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di mana Aisyah Radhiyallahu Anha pernah ditanyakan berkenaan akhlak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka apa kata Aisyah radhiyallahu anha kana khuluquhu khuluqul Quran. Adalah akhlaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah akhlaknya Al-Quran. Apa maksudnya kat situ? Maknanya perkara yang Allah Subhanahuwataala suruh buat semua baginda sallallahu alaihi wasallam buat dengan niat untuk mematuhi perintah Allah. Saya bagi contoh. Kalau kita masuk waktu azan. Ha? masuk waktu asar sebentar lagi insya-Allah. Masuk waktu asar kita dengar orang azan Allahu akbar Allahu akbar. Kemudian kita pergi ambil wuduk. Kita ambil wuduk untuk nak menunaikan asar. Okey dah tu. Itu ialah perkara yang dituntut. Tetapi bayangkan jika ada seorang hamba Allah itu dia pergi ke tempat wuduk tu, dia buka paip tu, saya nak ambil wuduk sebab disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian dia ambil air, dia basuh muka, niat di hati dia, saya membas dia bukan nak kena baca lafaz setiap satu dak, Tetapi dari segi lintasan hati tu, okey dari segi lintasan tu niatlah dia basuh muka dia saya mengambil wuduk dengan membasuh muka disebabkan itu ada adalah arahan Allah Subhanahu Wa Taala kepada saya. Okey begitu juga dia basuh tangan saya kemudian basuh tangan sehingga kepada siku saya disebabkan itu yang dituntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam al-Quran. Saya membasuh kepala saya, saya membasuh kaki saya. Kenapa saya basuh ni dalam berwuduk? Sebab inilah tata cara wuduk yang diarahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam al-Quran dan saya melakukan perkara ni kerana saya taat pada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang dimasukkan dengan akhlaknya al-Quran. Itu yang dimaksudkan dengan kehidupan ini didedikasikan kepada ibadah dan kita itulah yang dimaksudkan al-Quran itu uh, sebagai pembimbing hidup kita ataupun kita hidup bersama dengan al-Quran. Sebab apa-apa yang kita buat, kita teringat kepada arahan Allah Subhanahu Wa Taala di dalam al-Quran. Okey sebab tu kata Syekh pendek saja ayat dia tapi mendalam maksud dia niat mengikut perintah Allah adalah niat yang paling sempurna dalam seluruh ibadah. Okey. Baik, kemudian An-Nawawi rahimahullah kata qala An-Nawawi wa qala Allah Taala Allah Subhanahu wa Taala berfirman a'udzu billahi minasyaitanir rajim wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa aw yuqimus salata wa zakah wa dhalika dinul qayyimah yang bermaksud walhal mereka tidak disuruh wama umiru. Mereka tidak disuruh. Manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, jin diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tak suruh, okey kamu bangun, kamu pi uh, enjoy kelab malam. Kamu bangun, kamu pergi enjoy kehidupan, rasa uh, makanan. Sebab so, buat benda lain, duk rasa makanan saja. Kamu bangkit kat dunia ni kamu pergi rasa nikmat minuman, nikmat kopi, latte, latte art, apa segala tu kata kan. Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata wama umiru mereka tidak disuruh sedemikian. Okey, mereka tidak diperintahkan sedemikian illa melainkan Abdullah Melainkan mereka untuk memperhamba abdikan diri mereka pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala mukhlisin huddin dengan memurnikan ketaatan kepadanya melalui perjalanan agama yang lurus. Itu arahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi kita. Okay, Allah arahkan kita supaya mengabdikan diri kepada Allah melalui apa? Macam mana Ustaz? Okey, Orang datang kami nak mengabdikan diri. Saya ingat pada kuliah uh, lepas pun ada saya sebut berkenaan perkara ni. Kalau nak kata nak menghampirkan diri pada Tuhan. Semua agama dia, dakwa dia menghampirkan diri pada Tuhan. kan? Agama Kristian pun mendakwa dia menghampirkan diri pada Tuhan. Agama Buddha pun mendakwa dia menghampirkan diri pada Tuhan. Agama Hindu pun mendakwa dia menghampirkan diri pada Tuhan. Semua manusia, semua agama, dia punya tujuan utamanya selalunya adalah untuk menghampirkan diri kepada Tuhan. Okey, sebab tu dalam Islam, kita ada konsep taqarruq, menghampirkan, merapatkan diri pada Allah Subhanahu SWT. Tetapi di dalam Islam ini, kita kata mukhlisin ala huddin dengan berlaku ikhlas kepada Allah Subhanahu SWT melalui perjalanan agama. Okey, melalui perjalanan agama dan di dalam perjalanan agama itu yang paling pentingnya adalah yuqimus solah mendirikan solat wa yu'tuz zakah dan memberikan zakat itu yang paling utama sekali Okey, jadi kita dalam Islam ni dia nak isyaratkan di sini selain daripada niat kita kita melakukan sesuatu itu adalah untuk menurut perintah Allah Subhanahu Wa Taala itu satu niat kita kemudian yang kedua selain daripada niat mengikuti perintah Allah cara untuk kita nak mentaati perintah Allah tu pun perlulah melalui cara agama. Okey, apa agama yang telah memerintahkan kita bagaimana tata cara perbuatannya terutamanya saya ingat dalam ibadah-ibadah khususlah. Okey, kalau ibadah-ibadah yang am ni lebih kepada aa, niat mentaati Allah itu pun sudah mencukupi. Okey. Jadi dekat sini dalil ha, bila asy tadi dia kata niat yang paling sempurna dalam seluruh ibadah adalah niat melakukan kerana mengikuti perintah Allah Subhanahu wa taala. Apa dalilnya ustaz? Dalilnya Allah kata wa ma umiru illa li'budullah. Mereka tidaklah disuruh, tidaklah diarahkan melainkan untuk memperhambakan diri pada Allah, untuk mengikut perintah Allah, untuk menjauhi larangan Allah. Itu tujuan mereka disuruh. Maka bila kita ni manusia kita kata okey kalau macam tu saya buat ni disebabkan niat saya menjalani mentaati perintah Allah yang kedah dah itu selari dengan al-Quran dan itu merupakan niat yang paling sempurna dalam seluruh ibadah. Okey, boleh nampak eh? Baik, kemudian begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala nak menceritakan berkenaan tujuan ni mengikuti perintah Allah, dia punya arahan tu yang paling penting. Niat nak mengikuti tu yang paling penting. Di mana kata Allah Subhanahu Wa Taala la yanallahu luhumuh wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum yang bermaksud daging-daging unta dan darahnya itu tidak akan mencapai Allah Subhanahu Wa Taala tetapi ketakwaan daripada kamulah yang dapat mencapainya okey maksudnya kita kata bila kita melakukan penyembelihan dalam ni dia sebut unta lah tapi tak apalah kita kata selain daripada unta termasuk juga dalam kefahaman ni lembu kan kita selalu korban lembu termasuk uh, kerbau apa-apalah sembelihan yang kita niatkan uh, korban untuk Allah Subhanahu Wa Taala dia punya darah dia punya daging tu tak naik tak darah tu daging tu duu, naik ke langit menuju Allah Subhanahu Wa Taala dia darah daging tu tidak acukan mencapai Allah Subhanahu Wa Taala bahkan daging tu kita makan darah tu kita buang daging tu kita pakai Okey tetapi yang sampai pada Allah maknanya yang mendapat pahala di sisi Allah adalah ketakwaan dan ketakwaan itu adalah niat okey ketakwaan ni apa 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 itu ketakwaan Ketakwaan adalah mentaati perintah Allah dalam mengikuti perkara yang dia suruh dan menjauhi perkara yang dia larang. Itu ketakwaan. Okey, jadi di sini Allah Subhanahu wa taala dalam kata lainnya nak menyebut sesungguhnya dalam korban kamu itu dagingnya tak sampai kepada Allah, darahnya tak sampai pada Allah Subhanahu wa taala, tetapi niat kamu dalam mentaati perintah Allah, niat itu yang diambil kira oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, jadi ayat yang kedua ni pun merupakan dalil penting lah. Okey, bahawasanya niat yang paling utama adalah niat untuk mengikut perintah Allah SWT. Baik, itu ayat kedua. Kemudian ayat ayat ketiga, "Tsumma qala Allahu 'azza wa jalla kata Nawawi, kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala juga berfirman, "Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhullahu wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardu. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Okay, apa maksudnya kat sini? Dia kata, katakanlah hai Muhammad, jikalau kamu menyembunyikan apa yang ada dalam hatimu ataupun kami, kamu melahirkannya, pasti Allah subhanahu wa ta'ala mengetahuinya. Ay, hey, maksudnya apa? Okay. Jadi cerita dia macam ni. Kita manusia ni, bila kita sebut berkenaan niat dan amal, niat ni tempat dia kat mana? Tempat dia kat hati. Amal ni tempat kat dia, amal ni tempat dia lebih kepada uh, apa ialah ada ibadah hati tetapi bila kita sebut amal ni selalu benda yang kita lakukan dengan anggota badan kita. Sama ada kita berzikir itu amal. Sama ada kita sebut itu amal. Sama ada kita mengaji baca Quran itu amal. Sama ada kita solat puasa itu amal ataupun ibadah yang kita lakukan dengan Uh, anggota badan kita. Okey, itu semua uh, itu semua amal. Okey, tapi dia nak sebutkan di sini bahawa Allah Subhanahu Wa Taala bukan sahaja amal yang kita lakukan dengan uh, anggota badan kita yang yang dilihat oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi niat dalam hati kita diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, sebab tu kita kata benda ni dia dua perkara. Okey, dia boleh jadi satu perkara kebaikan dan dia dia juga boleh jadi satu bentuk amaran kepada kita. Kenapa kebaikan? disebabkan niat yang baik kalau kita niatkan nak berbuat sesuatu yang baik diketahui Allah Subhanahu Taala dan telah diberikan pahalanya ok, telah diberikan pahalanya kalau kita niat, betul-betul niat nak buat kemudian kita terhalang daripada melakukan perbuatan tersebut maka kita juga telah mendapat pahala di atas dasar niat baik kita tu ok, ada pun keburukan kita kata kalau kita berniat untuk melakukan keburukan kemudian kita membatalkan, itu dapat pahala tetapi jika kalau kita niat berbuat keburukan dan kita buat sungguh keburukan tu, nauzubillah kita melakukan keburukan tersebut, maka kita kata dosanya ditanggung oleh kita. Dosa di atas dasar apa? Di atas dasar niat tersebut dan di atas dasar amal perbuatan tu. <coughs> Yang berjaya dilakukan. Okey, kalau tak di, kalau tak berjaya dilakukan pun sebab terhalang bukan sebab dia batalkan kerana takut kan Allah Subhanahu Taala tetapi dia terhalang maka itu pun dapat dosa juga. Apa dia punya dalilnya Ustaz? Sebagaimana Nabi SAW bersabda Dua orang yang saling berbunuhan Yang bunuh masuk neraka Yang dibunuh pun masuk neraka Kemudian sahabat radiyallahu anhum bertanya pada Nabi SAW Mereka kata Ya Rasulullah Kalau yang membunuh tu masuk neraka kami faham Tapi kenapa yang membunuh itu masuk neraka juga Dia azab oleh Allah SWT Jawab Nabi SAW Bukankah dia telah memanjangkan tangannya ...untuk membunuh saudaranya. Maksudnya apa? Dari sudut niat tu... ...dia nak bunuh saudara dia. Dia nak berlawan tu, nak bunuh kawan tu. Tetapi disebabkan kawan tu lagi handal daripada dia... ...maka dia yang terbunuh. Okey, jadi dia pun tanggung dosanya, dia pun... ...masuk juga neraka Allah Nauzubillah Na zalik. Sebab tu kita kena faham... ...walaupun betullah dari sudut niat keburukan itu... ...kalau tidak... <coughs> ...kalau amal keburukan itu tidak dilakukan... ...dibatalkan kerana takut ke Allah maka mendapat pahala tetapi kita kata yang paling afdal ni tidak ada niat buruk dalam hati kita sebab kita tahu walaupun sebelum kita melaksanakannya Allah Subhanahuwataala tidak akan tuliskan dosa tetapi dia mengetahui niat buruk yang ada dalam hati kita sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan pada kita untuk jangan ada niat buruk ni simpan niat yang baik sentiasa kerana Allah Subhanahuwataala okey dan itu membawa kita kepada Hadis kita yang pertama untuk bab ni, okey hadis ni sangat-sangat sangat, sangat, sangat masyhur iaitu wa an amiril mukminin Abi Hafs Umar al-Khattab bin Nufail bin Abdul Uzza bin Riyah bin Abdullah bin Qurt bin Zarah bin Zara bin Razah bin Adi bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib al-Qurashi al-Adawi radhiyallahu an. Okey. Uh, saya baca dulu hadis tu lepas tu kita tengok dia punya apa dia, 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 dia kita tengok dia punya pengertian dia qala sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa yaqul innamal a'malu binniyat wa innamal likulli mri'in ma nawa hadis ni masyhur saya ingat semua orang tahu hadis ni Faman kanat hijratuhu ila allahi wa rasulih Fahijratuhu hijratuhu ila allahi wa rasulih وَمَنْ كَانَتْ kanat لِدُنْيَا يُصِيبُهَا yusibuha aw imra'atin yankihuha إِلَى hijratuhu ila إِلَيْهِ hajara lagi okay, muttafaqun alaih okey apa maksudnya kat sini daripada amirul mukminin abu hafs okey amirul mukminin uh, Omar umar al khattab radhiyallahu anhu merupakan orang pertama yang menggunakan gelaran amirul mukminin disebabkan setelah wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam digantikan oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an maka orang panggil dia khalifah Rasulillah khalifah maksudnya pengganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian setelah berlalunya Umar berlalunya zaman Abu Bakar As Abu Bakar naik jadi khalifah dibai'ah menjadi khalifah pada tahun 11 Hijrah kemudian beliau wafat pada 13 Hijrah kemudian Umar dibai'ah menjadi khalifah menggantikan Abu Bakar As Siddiq radhiyallahu an dan kemudian ketika tu tengok nak panggil apa dia tadi masa Abu Bakar khalifah Rasulillah kalau masa zaman Umar Al-Khattab, sahabat kata tak akan kita nak panggil khalifah khalifah Rasulillah. Sikit lagi kan lepas-lepas tu duk khalifah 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 Rasulillah. Duk panggil zaman Ali pula ya khalifah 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 Khalifa Rasulillah. Takkan macam tu kita kata kan? Berapa kali khalifah? Berapa kali khalifah lah dah. Kan? <laughs> Jadi di situ ketika tu setengah riwayat menyebutkan Amr bin Al-As radhiyallahu an dia memanggil, dia orang pertama yang memanggil Umar Al-Khattab sebagai Amirul Mukminin, dia panggil Amirul Mukminin. Ketika tu mula-mula Omar dia tak berapa suka sebab dia rasa macam gelaran yang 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 Abu Bakar tak guna maka kenapa panggil dia sedemikian Lalu, tetapi panggilan tu disokong oleh para sahabat radhiyallahu anhum mereka kata inna mannahnu mukminin kami ni adalah orang yang beriman wa anta amiruna dan engkau adalah ketua kami kami adalah orang yang beriman dan engkau adalah ketua kami maka di situ mendapat jolokan amirul mukminin yang bermaksud ketua sekalian orang-orang yang beriman. Okey, jadi gelaran itu lekat kepada khalifah pada zaman Osman radhiyallahu an sedemikian, pada zaman Ali radhiyallahu an pun sedemikian juga dipanggil Amirul Mukminin, ketua orang-orang yang beriman. Okey. Baik, kemudian apa lagi gelaran dia Abu Hafs. Abu Hafs ni merujuk kepada anak dia Hafsah Ummul Mukminin, Hafsah bintu Umar radhiyallahu anhuma jami'ah. Okey, Hafsah ini merupakan anak perempuan Omar al-Khattab. Kemudiannya dikahwinkan dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Omar ini gelarannya adalah Abu Hafs ataupun Abu Hafsah. Okey, di situ uh, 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 sebahagiannya memandang saya pun termasuk dalam pandangan ini juga bahawasanya Omar riwayat dia menanam anak perempuannya secara hidup-hidup. Riwayat itu nampak gaya tidak kuat disebabkan dia punya sanat dia sangat-sangat lemah satu. Kemudian sebab Omar ni pula nampak gaya bila orang gelar dia sebagai Abu Hafs ataupun Abu Hafsah menunjukkan dia tidak malu dengan anak perempuan dia malahan dia berbangga dengan anak perempuan dia sehingga kan gelaran dia Abu Hafsah ayah kepada Hafsah ok, kalaulah dia malu dengan anak perempuan dia sehingga dia tanam anak perempuan dia di hidup kenapa orang panggil dia ataupun dia berbangga dengan gelaran Abu Hafsah ayah kepada Hafsah radhiyallahu anha menunjukkan bahawa sikap Omar ni dia tidak malu aa, sebagaimana orang musyrikin Quraisy ketika tu memang malu dengan anak perempuan mereka dapat anak perempuan ni malu aib satu-satu bentuk keaiban kepada keluarga sehingga kan bukan kata orang musyrik tak tanam anak hidup, -hidup tanam Riwayat tu memang banyak, bukannya sikit. Memang ada riwayat berkenaan mereka tanam anak perempuan hidup, hidup tetapi bukan Omar Al-Khattab radhiyallahu an. Kita kata yang tu saya kira uh, riwayat yang masyhur di kalangan ahli sirah tetapi kita kata tidak sahih jika kita melihat dari sudut kualiti periwayatan ahli hadis tidak mencapai darjat yang sahih okey sebab apa macam tu ustaz sebab kalau kita tengok dalam riwayat sirah memang ulama tidak mem memberikan syarat yang ketat sebagaimana dalam periwayatan hadis Walaupun sirah tu pun hadis lah juga. Okey tetapi dibahagikan selalunya hadis ni dia ada berkaitan dengan bab-bab hukum. Sirah ni selalunya dia berkaitan dengan perjalanan hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ada riwayat-riwayat sirah yang kita kata tidak bersangkutan dengan hukum. Maka disebabkan tu ulama sirah meriwayatkan ulama hadis pun ada meriwayatkan kisah-kisah yang tidak berapa kuat sandarannya tetapi mereka tidak berapa apa tidak berapa tegar tidak berapa bertegas di dalamnya sebab tidak ada kaitan hukum di dalamnya okey sebagai contoh apa banyaklah contohnya ha sebagai contohnya saya bagi satulah bahawasanya idea untuk menggali khandak ataupun idea untuk menggali parit itu adalah idea Salman Al Farisi yang tu riwayatnya tidaklah um, bahkan sebahagian kata tak ada riwayat pun okey cuma satu perkara yang masyhur di kalangan ahli sirah tetapi kita tak jumpa periwayatan sanad betul tu cuma saja ada sebahagian ulama barangkali sebahagian mereka yang menganggap taktik peperangan menggali parit itu adalah taktik tentera Rom dan sahabat Nabi yang berasal eh, maaf taktik daripada Parsi sekarang Iran taktik gali Khandak tu adalah taktik yang terkenal di kalangan apa ni tentera Parsi ketika tu. Malahan saya ingat masa zaman Umar al-Khattab radhiyallahu anhu pun ketika perang besar-besaran untuk menentang tentera Parsi pun memang taktik Parsi mereka menggali menggali parit. Lepas tu dia buat satu jambatan supaya kalau pihak musuh nak datang pun tak boleh datang ramai-ramai. Ha, itu yang membuatkan ramai terkorban dan sebagainya. Maka sebahagian mereka menganggap dah kalau Salman Al-Farisi berasal daripada Parsi maka barangkali dia yang mencadangkan kepada baginda Nabi SAW. alaihi wasallam. Tapi riwayat itu adakah betul-betul riwayat itu dipastikan sahih? Jawab dia tidak. Kemudian orang tanya, "Habis tu kenapa cerita, Ustaz? Kita tidak berapa bertegas dalam riwayat sirah disebabkan kalau Salman Al-Farisi pun cadangkan apa hukumnya ada? Dia tidak berkaitan dengan hukum hakam fiqah ataupun sebagainya. Wallahu alam. Okay. cuma dalam bab Omar ni kita agak um, tekankan sikit lah sebab kalau bab tanam anak hidup-hidup ni, barangkali di situ dia boleh beri sedikit tomahan lah kepada individu yang sangat kita kasihi sangat dicintai Allah SWT tiga kawan baik baginda Nabi SAW, Abu Bakar dan Omar maka tak berapa seronok lah kalau kita bersandarkan kepada Omar kisah yang kita tidak dapat pastikan kesahihannya, Wallahualam Okey, tapi tak perlu garang sangatlah, tak perlu kata siapa kata Omar tanah mana itu sesat, di ah. tak perlulah. Tak perlulah tegas sangat-sangat. Kita cuma cakap riwayatnya tidak berapa kuat dan, dan bercanggahan dengan dia punya gelaran sebagai Abu Hafsah, ayah kepada Hafsah. Wallahu alam. Baik. Dia ni daripada Bani Adi sebab kita tengok dia punya bin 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 bin, bin, bin panjang ni ada bin Adi, maka dalam pecahan Quraisy dia daripada Bani Adi. Okey, dia daripada Bani Adi. Dia kata saya pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda semua amal perbuatan itu tergantung pada niatnya dan setiap orang itu tergantung pada apa yang telah diniatkan. Sebenarnya dua ayat ini bermaksud yang sama, cuma penegasan. Iaitu dia nak kata kat sini dalam bahasa mudahnya setiap amal perbuatan mesti ada niat. Yang tak ada niat ni accident saja. Okey, semua amal perbuatan mesti ada niat. Itu Nabi cakap, tidak ada amal perbuatan yang tidak diniatkan. Okey kita siap pagi-pagi mandi pakai baju apa semua masuk kereta. Orang ustaz kereta panah ke enjin. Orang rumah tanya bang nak pergi mana bang? Ada tak tahu. Saya pun tak tahu mana nak pergi. Saya pun tak tahu kenapa saya mandi. Saya pun tak tahu kenapa saya pakai baju ni. Saya duduk dalam kereta on saya pun tak tahu. Ada orang macam tu? Tak ada. Setiap amal perbuatan mesti ada niat. Tiba-tiba kita bangun, boom, kita bangun, nak pergi kat dapur nak ambil air. Isi tanya, nak pergi mana? Kata, "Kita niat nak ambil air." Kata, "Nak pergi dapur ambil air kejap." Ah, ha, umpamanya macam tu. Setiap amal perbuatan itu mesti ada niatnya. Tidak ada amal perbuatan yang disengajakan tanpa niat. Tak ada. Okey, yang tanpa niat ni accident. Bawa kereta terlanggar orang, bukan niat nak langgar dia. Itu saja. Tapi kalau dia dah amal perbuatan, kita berbuat benda tu tanpa rela, kita berbuat perkara tu dengan sengaja, maka mesti ada niat dia. Itu kata Nabi SAW. Okey. Jadi, kalau dah setiap amal perbuatan itu ada niatnya, pff, Nabi SAW tekankan pada kita, betulkan niat tu. Maka barang siapa yang hijrahnya kepada Allah dan Rasulnya, maka hijrahnya itu pun kepada Allah dan Rasulnya. Okey, dia kata, okey, kalau amal perbuatan ni ataupun dalam kerangka perbincangan ni, dia bercakap berkenaan hijrah ke Madinah. Maka bila nak hijrah ke Madinah ni, hijrah tu hijrah lah. Semua orang hijrah ketika tu kaum muhajirin semua berhijrah tetapi niat tu berlainan. Kebanyakan orang ada yang berniat hijrah tu adalah kepada Allah dan Rasulnya. Maksudnya apa? Hijrah tu diwajibkan oleh Allah. Kena berhijrah. Hijrah ni bukan pilihan. Hijrah ni adalah arahan Allah Subhanahu SWT. Maka saya berhijrah sebab Allah suruh. Besar pahala dia. Begitu juga orang yang saya berhijrah ni sebab Allah suruh dan sebab Nabi SAW pun Allah suruh dia berhijrah dan saya pun nak ikut Nabi lah. Itu pun kita kata sama. Dia punya level dia mentaati perintah Allah Subhanahu SWT maka dia akan dapat pahala atas tu. Dan barang siapa yang hijrahnya itu untuk harta dunia yang akan diperolehnya. Maksudnya ada pula orang dia nak hijrah tapi hijrah dia tu bukan ikut Allah dan Rasulnya bukan ikut dia atas arahan. Tetapi niat dia adalah untuk berniaga kat Madinah nanti dapat harta ataupun untuk seorang wanita yang akan dinikahinya ha, sebab ada riwayatnya kat sini seorang sahabat tu dikabarkan dia nak berhijrah sebab ada wanita di Madinah yang dia suka dia nak kahwin dengan wanita tu maka dihijrahkan di atas niat tu kata Nabi SAW maka hijrahnya pun kepada sesuatu yang dimaksudkan dalam hijrah yang dihajatkan dalam hati dia okay? jadi maksudnya kat sini Nabi SAW nak menceritakan amal at maaf niat itu dalam amal perbuatan adalah satu perkara yang sangat penting sehingga satu amal yang sama membawa pahala yang berlainan orang yang berhijrah mengikut Allah dan Rasulnya dan disebabkan dah hijrah tu sampai kat sana ada wanita yang ingin dinikahinya tidak ada masalah ataupun orang yang berhijrah ikut Allah dan Rasulnya sampai kat sana dia pun berniaga seperti Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu an dia pun berniaga untuk bina balik hidup dia dapat pahala dah ustaz dah pasti dapat pahala yang besar Okey. Jadi Nabi SAW suruh perbetulkan niat kita tu disebabkan daripada satu amal itu perkiraan kualiti perkiraan pahalanya bergantung kepada niat yang kita letakkan dalam hati kita. Boleh jadi amal itu satu amal yang susah. Berhijrah sebagai contohnya kat sini. Hijrah ni amal senang ke kan amal susah? Amal susah. Sejauh 500 600 km daripada Mekah ke Madinah. Zaman tu pula tak ada ERL, tak ada ETS, tak ada kapal terbang, bas pun tak ada, basikal pun tak ada. Okey yang ada adalah unta kuda macam tu saja itu pun ada juga orang yang berhijrah dengan keadaan berjalan kaki susah tetapi gara-gara sebab niat dia perkara yang ringan kecil saja sidang yang tidak sekalian kecil saja niat niatnya itu tak betul kerana Allah maka kesusahan dia itu tidak mendapat pahala yang besar sebagaimana kalau diniatkan untuk mentaati Allah Subhanahu Taala okey jadi hadis ni satu hadis usul satu hadis yang sangat-sangat penting nak memberitahukan pada kita amal yang susah amal yang sukar amal yang memakan masa yang panjang tenaga yang banyak wang yang banyak dan umpamanya niatkanlah kerana Allah Subhanahu Taala niat kalah kerana mentaati perintah Allah, niat kalah kerana nak pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana gara-gara niat yang silap itu kita boleh hilang pahala yang besar ataupun kita hilang arah tuju kita dan apa akibatnya hilang arah tuju ni ustaz? Nauzubillah min zalik. Niat yang salah membuatkan arah tuju yang salah, membuatkan kita terdedah kepada godaan syaitan, membuatkan kita punya amal itu tidak lagi dikira sebagai amal yang soleh, bahkan boleh jadi menjadi amal yang berdosa di sisi Allah Taala gara-gara sebab niat tak betul. Okey. Wallahu alam saya ingat sampai situ saja sempat saya kongsikan pada hari ini. Insyaallah pada masa mendatang kita akan sambung lagi Riyadus Salihin bab menghadirkan niat dalam hadis yang seterusnya. Wassallallahu ala wa ala alihi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.